Jauh 6 lah, bukan Jauh Man lah eh. Jauh Man tu pulau. Bang. No liap nui. Okay. Daripada tampin ni. Tapi kalau lori Hino ni kita tak akan sangat. Betul lah. Lori Hino kita tahu dia kuat. Lori Hino kita tahu dia kuat, geng. Adil, selamat datang, geng. Kepada yang baru sampai, saya ucapkan selamat datang kepada semua. Masih jalan, kan? Ui. Masih jalan. Bagi sejalan dulu. Pagi ni. Kuala Lumpur, keseremban Melaka, Alor Gajah. Kita nak naik atas, geng. Atas. Lori FGV Transport. Ya, itu. Kau jalan atas line putih pun bergegak steering, oh. Alamana, hala pergi ke Ipoh daripada Tampin, geng. Hala Ipoh Tampin. Halai Ipoh Tampin, FGV Sawit, keluar api, menghalau lah, dapat eh. Oh, macam mana nak beli map Malaysia? Tak payah beli, ambil je. Ambil dekat Jaka Gaming. 27 geng eh, hari ni dah 27. Allah. Weh, hang laju lah, mana barang liner weh. Hah? Buat je lah weh. Aku bawa minyak sawit ni. Tuang minyak sawit ni, oh tau. Kalut tengok. Danish, terima kasih Danish. Terima kasih kepada anda yang telah bagi yang gift. Terima kasih. Pelan. Awak nampak tak? Nampak tak, geng? Danish, terima kasih Danish. Nampak tak, geng? Nampak tak? Tu. Lori JNT tu daripada pacak tu kan tu, daripada loading barang kot. Lori JNT tu tepi tu, nampak? Tu nampak tu lori JNT dalam tu, nampak? Alhamdulillah, moga murah rezeki. Kita dekat sempadan daerah Seremban, geng. Daripada semalam ni nak main bola. Allah, tak ada kun pula dah. Allah. Ni siapa punya kereta helikopter letak tengah jalan ni? Apa tu tempat lain nak berdarat ni? Amal yang selalu. Oh, accident, mak. Dr. Amboi datang. Dr. Amboi. Kita dekat mana ni eh? Kita dekat Singapura kiri, Putrajaya Kajang. Kita kena straight lah. So, kita nak pergi ke daripada Seremban Euro Truck Simulator game ni. Menuju ke Ipoh, Perak. Abang memandu lori sawit, tapi abang balik rumah abang akan jadi sweet. Pelan-pelan. Pahang, Allah Akbar, jauhnya. Ada rezeki nanti kita jumpa. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, jam lah dong. Kat mana kita ni? Kita dekat Selangor. Razak Aziz, terima kasih. Tempadan Selangor. Orang Selangor. Kita dekat Tempadan Selangor. Main dekat mana? Dekat komputer, dekat PC. Kita dekat Selangor. Terima kasih Aziz. Thank you for the cap. Semoga dilimpahkan rezeki tau. Terima kasih. Kita dah dekat Selangor, abang-abang. Abang-abang, semua kita dekat Selangor, abang-abang. Okay, kita dekat Selangor. Pelan-pelan. Lori Toman. Tiong 6. Bukan Tiong Man. Tiong 6 ke Tiong Man? Tiong 6 lah, bukan Tiong Man lah eh. Tioman tu pulau, geng. Pulau Tioman. Bukan nak kata lawa eh. Lawa eh, geng. Johor Bahru, Shah Alam, Kelang, Georgetown, Taiping, Ipoh. Kita nak lajak naik Ipoh, geng. Apa tadi? Tapah eh? Info, lepas pada RNR Tapah. Bergerak pelan. Dapat, bergerak pelan. Bumper tu bumper. Tak tahu ada apa kat depan. Dapat noh, bergerak pelan. Hati-hati noh. Yang mana nak masuk jam ni, minta standby ayak apa dulu dapat. Pelan.
belok pelan. Tak kata ada traffic light, tak apa. Highway. Jauhi dada je betul. Kat mana tu? Dekat tapah geng. Jauhi dada, dekati janda. Allahuakbar, dekati janda. No, cium janda tu, ambil hang. Cium tu, ambil apa? Nampak ni. Kambing perap. Penghantaran di seluruh negeri Pulau Pinang yang ada yang berkaitan. Kambing perap. JNT Cargo. Jangan select nak tak baca komen kita kat FB. Eh, baca. Awak lah tak baca. Saya baca. Lori Garden ni ada ke dalam tu? Ada. Baca. Apa kata lu tak baca? Map Malaysia download kat YT saya. YT channel Jaga Gaming. Sekejap, aku terpaksa wrong sekejap. Lekat tak jalan ni, Mat. Ni bas kosmik. Bas kosmik ada, geng. Bas Kedah tak boleh lah. Takkan nak bawa penonton, bawa player. Kita nak bawa mereka balik kampung. Lor ni, menetang ni yang berat sangat ni. Bas Fuso, lori Fuso ni. Dekat YouTube channel Jaga Gaming. Eh, apa bagi tak sekejap? Siapa yang nak request bas tu boleh ke YouTube channel Jaga Gaming, geng. Ah, info-info eh. Sangkut ni jalan jam eh. Hati-hati eh. Jalan jam eh. Kita terpaksa guna dalam motor tadi. Guna dalam motor. Kita dah lambat dah trip. Kita lambat dah dapat dah. Trip kita dah lambat. Dapat. Kita sampai Ipoh lah kan. Ipoh. Alhamdulillah. Ipoh. Sampai dah Ipoh. Itu dia sampai pun. Oi, ini Ipoh kalau terlepas ni memang jauh, Mat. Betul, Mat. Bah bulan, bah apa tu? Ipoh memang kalau terpakai memang jauh, okay? Kita turun Ipoh dah, eh. Kita turun Ipoh dapat. Naik kita turun. Allah, sembuk patah buat dah. Sembuk patah. Kita turun Ipoh, eh. Bawa bas bulan restu nanti kita bawa, geng. Okay, kita dah sampai sini, geng. Kita dah bawa turun minyak asap, geng. Kita nak bawa turun minyak asap, geng. Siapa yang komen kat YT saya, yang tu lah saya bawa besok. Ah, begitu. Ma cepat kanan cepat abe ma oh pi depan balik ada pas sikit ya ah mai depan belakang balik ah. Mai. Terima kasih Api. Okey, cepat balik. Assalamualaikum, salam. Okey, cepat balik. Sikit. Ah, depan sikit. Ish, semua. Mesti mau pergi oh. Nampak geng. Handsome ke lah pakcik. Yang mana belum follow, pergi follow cepat geng. Ah, kepala dia kita boleh buka. Bila pas sikit nampak.